Kegilaan anjing Israel ini semakin sukar dikawal oleh konco-konco barat. Serangan balas Israel terhadap Iran itu nampak kecil. Tetapi ada niat busuk yang cukup besar. Iran tahu apa Israel mahukan. Selain untuk menutup malu, Israel mahu Iran terus membalas serangan. Tapi umpan Israel tidak dilayan langsung oleh Iran. Malah Iran berulang kali menyatakan tidak mahu meneruskan serangan. Cukup-cukuplah. Iran tak mahu diheret dalam taktik kotor Israel. Jadi, mengapa Israel mahu memanjangkan ketegangan itu? Apa sebenarnya niat jahat rejim Zionis di sebalik serangan itu? Israel terus memancing Iran untuk bermain api. Tetapi Iran tidak melayan provokasi Israel kerana ketegangan yang bakal berlaku boleh membuka peluang kepada Israel untuk memenangi kembali simpati dunia barat. Jika sebelum ini, sokongan konco-konco barat terhadap rejim Zionis semakin melemah, serangan Iran yang dijadikan modal alasan untuk meraih simpati barat. Kononnya, Iran bertindak kejam dan Israel lah yang menjadi mangsa. Perkara itu sedikit berhasil apabila semalam, Dewan Perwakilan AS telah meluluskan rang undang-undang untuk menyediakan bantuan ketenteraan baharu untuk Israel. Selain itu, jika ketegangan Tehran-Tel Aviv berterusan, ia boleh mengalih perhatian dunia terhadap isu utama iaitu Palestin dan lebih spesifik Rafah. Tel Aviv mendapat kecaman teruk dan dihina oleh dunia kerana menyatakan niat menyerang Rafah, kubu terakhir penduduk Gaza. Jika Iran terus membalas serangan, Israel boleh senyap-senyap meneruskan misi pembantaian di Rafah. Dan itu yang Israel mahukan. Tel Aviv mahu menggunakan serangan Iran untuk menutup bangkai gajah. Ketika dunia sibuk membincangkan mengenai serangan Iran, Netanyahu mengambil kesempatan mengumumkan pelan penjajahan Gaza. הממשלה תאשר היום את תוכנית תקומה לשיקום יישובי עוטף עזה. אנחנו נשקיע סכום של גדול מאוד, של 19 מיליארד שקלים, כדי להזניק את יישובי עוטף עזה לדורות. אנחנו נשקיע בדיור, בתשתיות, בחינוך, בתעסוקה, ברפואה ועוד. Rafah benteng akhir penduduk Gaza berlindung. Jika Rafah tumbang, niat buruk Israel menjarah dan menjajah tanah Gaza seluruhnya akan membuahkan hasil. Ia bukan lagi rahsia. Iran terus membantu dan tidak mahu terperangkap dalam taktik kotor Israel.